Tujuan sama kan buka itu kan normal kan? Apa? Tujuan sama buka itu kan normal kan? Kok sering? Bayar di London, betul ni. Nampak betul ni, so hebat betul ni. Mana mana, so nampak. Mana mana, orang itu enggak bulu. Mana mana. Kong Pai Hung. Sri
Sih. Emang kau bayar hosting kok? Sih, di rumah bayar.